Saya nak jawab satu kekeliruan yang disebut oleh seorang ustaz. Dalam video yang saya dengar tadi, ustaz ni asal daripada Perak dia ni. Dia menafsirkan al-Quran itu jauh daripada penafsiran para alim ulama. Saya cuba juga balik apabila saya tengok ada ataupun tidak ulama tafsir menafsir sebagaimana dia tafsir. Sama ada ulama tersebut berfahaman salaf ataupun asyairah. Sama ada ulama itu di benua Arab ataupun di benua India. Ada ataupun tidak? Tidak ada. Dia kata apa? Di antara perkataan dia, dia kata, Adam tidak ditipu oleh syaitan. Dia tidak akan tertipu, tak akan buat salah dia Nabi. Ha, coba tengok. Dia tidak faham salah yang diletak oleh Allah Ta'ala kepada Nabi dengan salah yang Allah Ta'ala sebut macam mana kita buat salah. Syah Waliyullah Ad-Dahlawi sebut Pembahagian kepada dosa ni ada empat bahagian Selalu saya sebut Maksiat Sayyiat Khatayah, Dhunub Berdasar kepada Quran dan Nabi Ada nama maksiat Ada nama Khatayah, Ada nama sayyiat Dan ada nama dhunub Lain-lain semua tu kesalahan yang dibuat oleh para nabi alaihi muslimati wasallam apabila kita nak tafsir seorang nabi tu buat salah kita kena tekan brek banyak sikit daripada lain supaya tidak nampak kesalahan sebagaimana kita buat salah tak sama kerana kesilapan dibuat oleh nabi rafa khilaful aula maknanya bukan gini Muhammad gini okey dah tapi hok gini lebih molek lagi ha gitu tetapi cerita Adam ni Allah Ta'ala aturkan Allah yang bersifat dengan ahkamul hakimin Allah Ta'ala yang bersifat dengan hakim Yang cerdik Aturkan benda ni berlaku Dan Nabi Yunus juga Dihukum oleh Allah Ta'ala Di dalam perut ikan Betul tak? la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wa nada fi zulumat dalam keadaan gelap dia az-zulumat dia mohon pada Allah Subhanahu taala dengan perkataan yang begitu indah la ilaha illa anta satu subhanak dua inni kuntu minaz zalimin tiga perkara ada pengakuan ada la ilaha illa anta ada mengakuan bahawa tidak ada tuhan melainkan Allah subhanak ada menyucikan Allah taala ini kuntu minaz zalimin Yang ketiganya pengakuan diri sendiri buat salah Kalau tidak dengan perkataan ni kata Allah Aku akan letaklah perut ikan ila yaumi Sampai hari akhirat ini. Tuhan sebut Begitu juga dengan Nabi Musa Bila Fir'aun sebut kesalahan dia menampar seorang kibti dia sebut apa? Dia sebut bahawa dia mengaku dia salah. Ha? Dia mengaku dia salah. Lepas Allah Ta'ala kata, aku ampunkan kamu. Straight to the point Tuhan kata, aku ampunkan kamu. Kerana kesalahan itu bukan kesalahan yang menyebabkan dosa. Nabi Adam buat salah di sini. Kesalahan yang Adam buat ni jangan kita faham macam kesalahan kita. Sebab itu Adam disebut sebagai orang yang lupa. Fanasia. Kan kita baca dah. Nasia makna dia tu lupa. Dia lupa. Lupa kerana fawaswasa. Waswas. Ustaz ni tidak faham perkataan al-waswas tu apa dia. Al-waswas makna bisikan syaitan. Terang-terang Allah Ta'ala cerita bahawa Adam itu bersalah. Kerana dah kesalahan dia saya sebut tadi tidak sama dengan kesalahan kita. Kesalahan dia tu kesalahan yang Allah Taala nak tunjuk bahawa ni dalam banyak-banyak perkara yang aku boleh ke satu benda je aku tak. Tapi satu benda itulah iblis dua heret-heret manusia supaya supaya ikut dia. Allah Taala tunjuk benda tu sebenarnya pada kita. Bagaimana apa yang kita sebut semalam? Dia kata Nabi Adam tu sengaja gimakan buah khuldi tu. Kerana Nabi Adam tahu bahawa zuriat yang keluar daripada dia itu iaitu zuriat Muhammad SAW. Nabi Adam sengaja nak duduk atas muka dunia. Ha, dia punya peningnya penafsiran dia ni. Aku rasa macam mabuk ketum juga. <laughs> Betul maaf lah Sebab dia salah ayat Quran ni. Dia salah tafsir. Kalau dia tahu benda ni. Tapi dia tafsir gitu berdosa besar dia. Memfasal quran berra'i. Mana-mana orang tafsir Quran Nabi kata dengan menggunakan akal dia semata-mata tidak menggunakan kaedah yang sebenar. Kita boleh menafsirkan Quran ikut pendapat kita dengan syarat kita kena ada lima belah ilmu dalam tubuh kita. Lima belah ilmu. Kadang-kadang orang mengajar tafsir Quran ini. dia sendiri pun tak belajar. Apa dia? Kalau kita tanya awak mengajar tafsir Quran, ya saya mengajar tafsir. Apa kita tafsir yang awak belajar? Ada kata saya belajar Ibn Qasir semua. Apa kita usul tafsir yang awak belajar sebelum awak mengajar tafsir ini? Tiba-tiba kita sebut kita Al-Fawzul Kabir usul tafsir Dia tak dapat tahu apa dia Al-Fawzul Kabir Tak pernah mengaji macam mana Orang oh, yang mengajar tafsir Quran Tak pernah mengaji usul tafsir Salah lah Lalu dia sebut benda ni Dia kata Adam sengaja Makan kerana dia tahu zuriat yang akan keluar daripada daripada dia ni itu zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu dia makan. Ah, leceh lagi ni. Nabi ada nak tahu macam mana benda gaib. La ya'lamul ghaib illa Allah. Tidak ada orang yang tahu dunia ni akan jadi apa lepas ni kecuali Allah Subhanahu wa taala. Allah payah ni orang panggil tafsir Quran dengan tidak ada akidah yang betul. Kita tafsir Quran mengikut akidah salafus salih. Dia tafsir Quran mengikut falsafah, mengikut falsafah. Mengikut kepala otak saja. Dan terang-terang kalau kita baca ayat ni surah Taha ni, bahawa Allah Taala sebut kemarin kita sebut dah hal berkenaan dengan Adam bahawa Adam tu salah. Oh dia kata ramai ustaz-ustaz dia kata salah tafsir kata Adam tu salah. Bukan kita kata Adam tu salah. Allah yang sebut. Dia kata penafsiran dia ni memang tak ada dalam kitab dia kata. Memang tak ada lah kitab, nak cari lah kitab mana. Oh, tu dia. Ilmu ni ilmu rahsia. Hei, mu sedar tak mu cakap ni sebab tu saya kata mabuk ketung ni. Mu sedar tak mu cakap tidak ada rahsia dalam syariat ini semuanya diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Kalau kata ada ilmu yang rahsia yang Nabi ajar yang orang lain tak boleh tahu, yang kamu saja boleh tahu, yang ulama saja boleh tahu, bermakna Nabi tidak ada sifat amanah dan fatanah yang ada pada Nabi. Kamu telah mendustakan sifat amanah yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz apa lagu ni ni? Cakap lagu ni. Tak betul cakap lagu ni. Batu saya tunggu juga malam ni. Kena nak jawab hal ni lah. Kalau esok, dia jadi kenyang gitu. Tak, tak, tak panah lah. Dah. Ini saya nak jawab. Sebab saya baru-baru baru dengar dia punya video dia tu. Terang bahawa Adam itu salah dah. Kena faham tu. Salah Nabi tu tak sama dengan salah kita. Tu kena faham. Nabi Muhammad SAW sendiri. Abasawatawallah. Tegar Nabi. Nabi. Betul tak? Kala inna ha tazkirah. Ingat Muhammad ni peringatan. Ni bukan tegur Nabi macam macam Allah Ta'ala tegur kita dalam Quran. Kita belajar lah kaedah ni Zajrun. Teguran lah. Zajrun kita belajar lah usul tafsir ni. Yang telah pun kita bahas dulu masa kita mengaji usul tafsir dulu. Bahawa Zajrun yang di teguran yang ditegur oleh Allah Ta'ala kepada Nabi SAW adalah berbeza dengan teguran kepada orang kafir, Berbeza dengan teguran kepada orang Islam. Teguran macam bentuk khilaful aula Muhammad. Buat gini pun molek dah. Tapi kalau buat gini lagi baik. Gitu. Bukan salah tu. Muhammad jangan buat gini. Muhammad buat gini. Allah Ta'ala nak, nak, atur. Dan Allah Ta'ala sengaja. Beritahu secara wahyu. Dan Nabi beritahu cerita tu. Bukan Nabi membuka kaiban dia. Nak beritahu betapa jujurnya Nabi dalam membawa syariat ayat Quran semua dia baca tidak ada tertinggal satu pun walaupun ayat Quran itu menegur diri dia sendiri jelas situ kena faham lalu tolong sampailah pada ustaz ni apa yang saya sebut ni dan kalau dia nak muzakarah bak Nabi Adam Tunggu atas muka dunia ni pula ah kita boleh sebut ulama cuma khilaf satu benda je kalau bak tafsir kalau kita tengok baca banyak sikitlah Nabi ada duduk di surga tu. Surga betul-betul ke ke surga yang Allah Taala sebut surga tapi mirip-mirip surga. Tu je. Kerana yang pertama, kalau Nabi Adam duduk dalam surga betul, lalu macam mana surga betul tu sendiri orang panggil uh, orang lain masuk dah. Nah, kalau surga tu tak ada orang lagi lah. Macam mana boleh orang lain masuk dah? Ha, macam mana? Ada ada, ada dah kalau orang duduk dalam surga. perbahasan panjang tu. Lalu dia pun buatlah satu ringkasan bahawa Nabi Adam disebut dalam syurga tu dia satu tempat yang mirip-mirip kepada syurga. Yang bukan syurga betul lagi. Ada juga pendapat gitu. Tak apalah kita sebut ada pendapat. Ni hak dia sebut tu satu pendapat pun tak ada. Lepas tu dia kata pula memang tak ada lah kitab-kitab biasa ni. Tetapi Allah Ta'ala wisa rahsia. Allah kau bengong lagi kita nak faham. Nak kau pening lagi kita nak faham. Allahu Akbar. Jadi bila kita dengar begitu tu, tuan-tuan kalau ada tuk-tuk guru sebut begitu. Ha ah, ni bukan dalam kitab ni dia kata dalam hadis pun tak ada dalam. Bermakna benda tu guna kepala otak dia. Guna kepala otak dia. Bukan guna dalil. Kita dah belajar tafsir Quran bil Quran, tafsir Quran bil hadis. Ada sahabat dan sebagainya menafsir Al-Quran. Kalau ayat tu nasikh wal mansukh panggil, ayat tu buang Ayat tu ada tapi tak guna pakat. Lain dah. Pendapat mutakaddimi, pendapat golongan yang awal, pendapat golongan yang akhir lain lah. Lepas tu saya, saya cadangkan kepada ustaz yang kata gini. Lah sekali cadangan saya supaya dia mengaji kitab tafsir. Usul tafsir. Fauzul kabir. Min usul tafsir. Karangan Syah Waliullah Ad-Dahlawi. Belajar lima ilmu yang Syah Waliullah sebutlah kitab tafsir. Usul tafsir dia tu. InsyaAllah boleh faham Quran tu apa dia. Syah Walillah Ad-Dahlawi menulis satu kitab yang cetakan pertama dalam bahasa Parsi. Ditulis dalam bahasa Parsi mula-mula. Cetakan pertama dialih bahasa dalam bahasa Arab tapi tidak lengkap. Sehingga di yang kedua, yang ketiga, yang lengkapnya dibuat oleh Al Hasan al nadawi dan beberapa orang penafsir yang lain lagi dalam bahasa Arab yang cukup indah. Lalu adalah kitab itu Al-Fauzul Kabir min usul tafsir karangan Syah Waliullah ad dahlawi Orang yang duduk di fakulti tafsir Al Quran, baik universiti mana pun, dia akan mesti kenal dia punya tafsir. Dia orang dia yang nak mengajar ilmu tafsir, dia mesti tahu Al-Fauzul Kabir min usul tafsir Ustaz ni tolong rujuk benda ni. Baru tahu kaedah penafsiran, baru kita tidak tergelincir jalan daripada menafsir Al-Quran. Baik. Habis itu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Ah mula-mula Allah Taala kata mu turun ba'dukum li adu. Setengah kamu jadi musuh setengahnya keturunan manusia ni akan bermusuh satu sama lain. Hmm. Musuh apa? Ada hak tauhid, ada hak syirik. Ada hak sunnah, ada hak bid'ah. Bergaduh, bergaduh, bergaduh sama sendiri kamu. Lepas tu cara penyelesaian tak mau, tak mau bagi bergaduh ni macam mana? Allah Ta'ala sebut sini. Fa'imma ya'tian nakum minni hudha kemudah jika datang kepada kamu petunjuk. Itu Al-Quran. Al-Quran. Mula tengah bergaduh ni. Masalah apa pun. Quran datang menunjuk jalan kepada jalan yang betul. Supaya kamu tidak bergaduh. Supaya kamu tidak berkelahi. Supaya tidak ada perbalahan di antara kamu. Imma imma fa imma imma ya'tiyan fa imma ya'tiyan nakum minni huda. Ha ikut hidayah Allah Subhanahu wa taala di sini Allah taala kata fa man huda. Maka barang siapa yang ikut petunjuk Al-Quran ini. Bermakna syaitan goda Adam siapa makan khuldi dan saya tak mau sebutlah saya sebut kemarin kita tak mahu panggil pokok khuldi Kerana itu nama yang diberi oleh syaitan Nama yang diberi oleh syaitan Syaitan Allah Ta'ala tak beritahu Allah Ta'ala semua beritahu Jangan dekat dengan pokok ni Allah Ta'ala beritahu Pokok khuldi Yang keluarnya perkataan pokok khuldi ni Adalah benda yang direka oleh syaitan Syaitan yang pertama buat bida'ah reka nama ni Orang-orang buat bida'ah ni Dia ikut syaitan ni Boleh faham ke tu? Faman ittaba'a huda. Mana mana hu ikut hidayah. Bermakna lawan kepada syaitan yang ikut hidayah. Faman ittaba'a siapa yang mengikut petunjuk aku ni, hidayah Quran ini jaminan Allah dua perkara. Fala dia tidak akan sesat. Wala yashqa, tidak akan menderita azab sengsara. Dua perkara. Sesat atas muka dunia pun tidak. Sesak akhirat pun tidak. Ikut Quran. Atas muka dunia ni ikut jalan Nabi, akhirat sampai pada syurga. Walayasqa, dia tidak menderita. Kenapa? Karena jalan yang Nabi tunjuk Al-Quran ini, sampai jalan itu ke syurga Allah SWT. Bukan kena ke Allah. Boleh faham ni? Eh? Dua perkara dah. Fahamani taba'ah hudah, kena bulan diri kita ni. Fala yadillu walayasqa mereka tidak akan sesak satu perkara kalau ikut Quran wala yadhillu wala yashqa dan tidak akan menderita azab menanggung azab daripada Allah taala ayat 124 wa man a'rad an zikri ayat ini nak beritahu petunjuk akan datang kepada kamu ni mu tidak akan sesak tapi ada orang tak mau ikut petunjuk ada orang tak mau ikut petunjuk, tak mau ikut Quran. Allah Taala beritahu, "Wa man a'rad an dhikri." Bismillah. Apa makna? Dan sesiapa yang berpaling daripada ingatanku kata Allah. Siapa yang berpaling petunjuk Al-Quran Sunnah ni, tidak tambah dengan apa-apa, terima -apa, petunjuk Quran dan Sunnah, orang hak berpaling daripada Quran Sunnah ini. Dia ambil orang lain Dia ambil tu guru ni alim ni Ambil orang ni Tak ambil betul-betul Quran sunnah Ya Allah subhanahu wa ta'ala sebut ke Nabi Kalau tu alim sebut pun Tu alim juga ambil lah Quran sunnah juga Tiba-tiba tidak ada lah Quran sunnah mana-mana dia -mana reka je A'rad an zikri Zikri peringatan aku Ada dah Quran ni sebagai peringatan aku Tapi dia a'rad Dia tak ambil fa innahu ma'ishatan dangka ta'ala sebut maka sesungguhnya layak baginya kehidupan yang sempit ma'ishah ini iaitu satu perkataan yang digunakan dia tak guna hayah fa innahu hayatun dia tak guna perkataan kehidupan tapi disebut ma'ishatan dangka ma'ishah ini digunakan untuk makhluk yang hidup sama ada jin ataupun manusia maknanya seluruh kehidupan dia tu sempit itu makna maishatan dangka artinya serabut masa Allahnya tak selesai begitu begini begini punca dia tadi a'rad an zikri berpaling daripada ingatan Allah maishatan dangka jadi sempit buat begitu tak kena buat begini tak kena buat begini Allah sal, buat bergaduh dengan bini bergaduh dengan laki bergaduh dengan jiran apa kerana Quran lari daripada Quran Allah besar sungguh kesan ini besar syaitan ni nak ni dia nak, nak. maisyatan don ka ni hidup dengan syaitan dah ni satu bangka makna sempit <coughs> ada ulama tafsir bahawa maisyah Sempit atau bangka di sini makna dia sempit dalam kubur. Atau ke dunia hidup dengan serabuk dalam kubur kena dalam kubur kena azab. Ada penafsiran yang disebut begitu. Baik. Kalau dia kaya pun hidup dia tak tenteram, kalau banyak harta pun hidup tak tenteram, kalau apa sahaja pun tak tenteram. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamah dan kami akan himpun Punkan dia tu di hari kiamat a'ma dalam keadaan buta matanya. Baik, kenapa dia buta akhirat ni? Kerana dia buta wahyu Quran. Kenapa dia buta akhirat? Kerana dia buta wahyu Quran. Tu jawapan dia. Kalau dia ambil wahyu Quran sebagai pegangan hidup dia, dia tak buta. Bermakna lah tuan-tuan kalau kita tengok tak. Orang yang tak ambil Quran sunnah ni rupanya buta walaupun mata nampak. Dia buta hakikat dia. Kita tengok orang buta macam mana. Nah, orang yang tak nampak ni berjalan merabur, rata-rata tak tahu. Kalau tak kita tak bagi tahu dia lokan tengah tu, eh, tak lagi. Orang buta, seorang dia dengar kawan dia yang celak sebelah tu baca surat khabar Newspaper, newspaper. Dia baca, seorang bayi mati tersedak susu. Dia, kata. dia buta, dia kata, Allah, dia kata, mati, susu ni menatai lagu mana? Dia tanya kawan tu, susu ni lagu mana? Dia tanya. Kata susu ni. Kawan hak celak tu nak nak sebut lagu mana muka buta dia kata susu ni warna putih. Ah dia kehopning. dia buta. Ah dia kata putih lagu mana putih ni muka dia nampak hitam je muka dia mata tak nampak. Ah dia kata putih lah warna putih. Dan lagu mana warna putih ni? Serabut duk tanya ni muka dia tak nampak. Ah dia kata putih super burung mempati tu ke opening kawan ibu tu oh dia kata burung merpati lagu mana dia kata kita tak tahu burung merpati itu putih lagu mana kawan dia pun buat tangan gini gitu ha dia kata burung merpati gini Allah dia kata oh kalau susu setara ni orang tua telan pun mampu kerah dia kata <laughs> dia kata dia Betul ke tak nak tahu Cerita tu bukan hadis tu dah. Nak tahu juga macam mana keadaan putih tu buta. Orang bagi tahu sikit-sikit padang tu Daripada cerita saya cerita tu ada ada beberapa perkara. Ada benda yang manusia Allah Taala beritahu padang dengan otak dia untuk fikir. Ada benda yang tak padang dengan otak dia untuk fikir maka percaya saja. Tersedak susu, mu tak sedak tanyalah kalau mu mata tak nampak. Mu sudah lah susu, susu tu ada. Dah budak tu mati sungguh kerana tersedak susu. Sebagaimana Tuhan tu sebut bahawa dia duduk atas aras. Mu tanya lah mana bahawa Tuhan tu duduk macam mana. Dah kita pun tahu duduk hanuk macam mana. Mu percaya sudah lah. tanya tu apa? Boleh faham tu? Ha, ada pengajaran juga cerita tu tu. Bukan kita cerita, -cerita saja-saja. Baik. <tuh> Buta. Ayat 125. Sapa 125 sudah lah malam ni. Tak nasi lah. <laughs> Kala Rabbi dia sebut. Allah. Lima a'ma. Lima a'ma. Wa qad kuntu basira. Ini soalan dia. Dia kata Allah. Tuhan aku. Ini orang panggil. Perkataan yang penuh dengan kehairanan. Dia bukan tanya saja ni. Qala rabbi lima hasyartani a'ma. Allah pelik dia rasa. Lima hasyartani a'ma. Kenapa keadaan aku ni buta? Tengok orang jahat ni dia berani tanya Tuhan padahal akhirat ni Tuhan boleh buat apa saja tapi oleh kerana kuah hajar dengan Tuhan tu sampai akhirat pun dia kuah hajar lagi. Lima syaratan a'ma dia kata. Oh, huh, kenapa kami hari buta, buta hari ini? Wa kuntu basira. Atas muka dunia ni dapat melihat. Nampak tak buah hati. Dia tak buah hati. Macam mana betul tak puas hati dia tu sampai begini sekali tuan-tuan rahmati Allah. Tak puas hati dia. Lima hasyartani a'ma. Wa kuntu basira. Macam mana kami atas muka dunia dulu. Dia tiba-tiba terapak melihat ni pelik. Hmm. Baik. Barulah Al-A'maiyah ayat 120 26. Kita baca jawapan dia satu ayat je. A'udzu billahi minasy syaithanir <sweak> rajim. Qala kadhalika ataskaaayatuna fanasithaha. wakadzalikal yaum tusa ala tanya tuhan jawab allah taala kata oh, gitulah lah demikianlah keadaannya kadzalik maknanya gitulah keadaannya karena atatska ayatuna diberikan keterangan telah diberikan ayat-ayat keterangan kami dulu kepada kamu semasa muda atas muka dunia dulu telah terang dengan asbabmu tak mau ikut ni entah muka dunia ni sebab itulah mu jadi buta akhirat sebab atas muka dunia dulu mata mata hati mata mata hati mu hak buta mu nampak boleh pergi situ boleh pergi sini akhirat dengan mata mata mu tu buta kerana apa tuan-tuan letaklah kepala tuan-tuan orang hak buta akhirat kerana atatska ayatuna diberikan ayat kepada kamu fana sitaha engkau lupa engkau melupa lupa di sini bukan lupa macam adam ni engkau sengaja melupakan lupa di sini juga dengan makna engkau tolak buat buat lupa fana sitaha juga dengan makna engkau menolak Rasul mengaji tak mau nak dapat hidayah Allah Ta'ala. Mengaji Quran tak mau, Mengaji tafsir tak mau, Nak dapat hidayah macam mana? Wa kathalika liyawmatunsa. Tuhan kata, Dan demikian engkau, Pada hari ini dilupakan. Lupa-lupanya hmm, lupa Allah Ta'ala ni dia. Dia balas gitu. Lupa kamu atas muka dunia dulu, Hari ini kamu lupa. Begitulah keadaan dia. Baik tuan-tuan, Kita rasa kau dah telah untuk malam ni lah. Sebab kita mula lewat dah, Kita berhenti sikit. Nah, semua saya nak sebut pada malam ini bahawa selesai dah cerita Nabi Adam ni. Kita ada beberapa cerita lagi. Dalam surah Taha ni ada dua sesi lagi iaitu ayat berkenaan dengan solat lima waktu, ayat 126 sampai 30. Lepas tu ayat 31 sampai 35 berkenaan dengan mereka yang tiada dalih lagi. Mereka akan jumpa dengan Allah Subhanahu taala di akhirat dan mentauhidkan Allah taala. Mereka terpaksa dah terima. Kenapa? Kerana, Kerana dalih cukup terang nak berdalih lagi tak boleh lah. InsyaAllah kita sambung pada kuliah kita yang akan datang. Dua sesi lagi, 26 sampai 30. Satu sesi lagi, 31 sampai 35. Wallahu wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm, sedang molek. Saya pun habis bateri dah. nak